Hai geng. Bagi tahu dengan mak hang, pak hang, tok hang, tengok aku punya YouTube, copy link hantar dekat depa dan subscribe. Okey, kita boleh tengok hari ni ya. Semalam kita tengok live Lok Mak Adam. Awak tengok lagi. Lok Mak Adam punya live. Okey, dia punya keinginan dia, kehajatan dia, dia kira macam Lok Mak Adam ni dia membawa suara-suara presiden dia. Suara-suara Zahid Hamidi dan juga suara Najib. Najib tak habis tinggal. Suara Najib memang dia kena bawa gila babi punya. Okey. Depa duk yang depa duk desak nak PRU, nak PRU cepat-cepat, kononnya depa tengah kuat, depa tengah hebatlah kononnya kan. Depa nak dulu akan kuasa dahulu. Depa nak dulu kuasa barulah memikirkan rakyat. Barulah depa nak depa berasa apa depa dah menang, barulah bantu rakyat, barulah boleh buat dasar-dasar sesuka hati depa. Okey. Kita pun tahulah sampai Najib suruh naikkan harga tu, harga macam-macam harga. Salah satunya yang viral, Najib suruh naikkan RON 95. Gila tak gila lah. And yang apa M20 pun, depa punya kereta-kereta besar depa bukan hari-hari keluar. Dia punya kereta-kereta hebat depa bukan hari-hari keluar. Depa akan keluar kereta-kereta biasa. Dan B40 yang ada kereta dengan apa M40 kan, yang geng-geng ni yang akan keluar hari-hari, yang akan hari-hari menggunakan minyak, hari-hari pi sana pi sini menggunakan minyak. Okey, depa nak menang dulu barulah depa akan fikir pasal rakyat kan. Lepas tu terang-teranglah kita nampak, terang-terang. Depa nak menang, depa nak kuasa dulu. Depa nak kuasa. Sekarang ni bila ada kuasa, macam-macam depa boleh buat. Yang mana kita boleh tengok dulu ni waktu zaman Najib, depa dapat kuasa, kaum-kaumnya boleh buat sesuka hati, depa tidur dengan kuasa, mandi dengan kuasa, bangun tidur dengan kuasa, semua dah ada dah. Dah ada dah kuasa. Lepas tu beli rumah, beli tu, beli ni ke anak-anak apa semua. Jadi bila depa tak ada kuasa, hidup depa sempit. Macam sekarang ni walaupun depa ada di dalam kerajaan, peruntukan untuk depa tak cukup. Komitmen depa tinggi. Depa tak dapat bantu rakyat katanya, kononnya. Sedangkan depa tak dapat bantu diri depa. Kalau apa nak faham. Okey. Lepas tu pula bila macam depa nak depa menang, kononnya depa akan menang 2/3. 2/3 kalau apa nak tahu. Okey, boleh buat dasar. Confirm depa akan buat GST, confirm. Mestinya sebab kerajaan sekarang tak ada duit. Siapa yang nak perintah Malaysia dengan keadaan kerajaan tu tak ada duit. Siapa-siapa pun tak mau. Jadi jalan pintas untuk UMNO adalah GST. Lepas tu bila depa dah menang, depa boleh buat sesuka hati depa. Depa tak perlu ihsan. Faham ihsan? Depa tak perlu mengharapkan parti bersatu, parti-parti lain, parti-parti mana-mana apa semua untuk nak buat apa-apa. Depa petik jari depa boleh buat. Jadi anda kata depa nak buat sesuatu dasar ke apa, depa tak perlu duk nak ambil action daripada parti-parti lain. Jadi depa duk ingat depa UMNO ni depa kuat sangat. Faham tak? Depa ingat depa dah kuat sangat. Jadi depa yakin depa boleh menang. Depa tak tahu rakyat dah tolak depa daripada PRU 12, PRU 13 dan juga PRU 14. Dan yang akan datang aku rasa UMNO sapu habis. Sebab tu dalam masa sekarang kita tak boleh buat PRU lagi. Sebab rakyat sekarang susah. Rakyat susah sekarang. Jadi kalau buat PRU pun, orang macam aku, macam marat, anak-anak perantauan belum tentu akan balik. Mereka duduk di KL, duduk di Selangor, duduk di Johor. Mereka nak balik pun kos mereka tinggi.
Faham lah. Depa nak balik Kelantan, depa nak balik Terengganu, depa nak balik mana-mana Kedah, Penang, apa kos, semua tu kos. Jadi rakyat dia tengah susah. UMNO dia nak sangatlah PRU. Kan jadi kononnya bila kuranglah bila kurang rakyat turun mengundi, jadi depa duk rasa depa boleh menang. Kalau betul-betul depa kuatlah di Melaka ke di Johor, di Sabah, Sarawak. Pasal apa depa tak menang keseluruhan? Faham tak? Awak contoh macam 40 kursi, awak depa tak menang 40-40 itu. Ada juga parti-parti lain menang. Sebab apa? Dan juga disebabkan disebabkan pembangkang berpecah satu bab lagi. Sebab itulah undian-undian semua berpecah. Kalau kita ni yang kita best tengok waktu dekat last Johor. Kalau macam apa nama dulu pengundi-pengundi ni depa duduk dekat Pakatan Harapan. Lepas tu bila Muhyiddin punya Perikatan Nasional ni tubuh kan, dan juga pengundi-pengundi PAH apa semua sikit, depa kira macam dia berpecah, depa lompat daripada PH ni pergi duduk dekat PN. Sedangkan yang merosakkan PH, yang menghancurkan PH adalah puak-puak Perikatan Nasional ni. Kalau hampa nak tahu, jadi hampa kena faham yang tu. Hampa kena faham, sangat-sangat hampa kena faham permainan-permainan jahat UMNO macam mana mereka duk. Entahlah, semua kerajaan-kerajaan apa pun daripada 2018 yang menghancurkan dan juga yang mengkucar-kacirkan Malaysia ni adalah parti UMNO. Kalau apa nak tahu, UMNO yang membuat masalah yang sampai berkali-kali tukar Perdana Menteri. Lepas tu sebab apa UMNO dia nak sangat, dia kira macam dia yakin dia boleh menang besar 2/3. Sekarang ni presiden dia tu ada 80 kes, 87 kes, dan Najib ada 47 kes. Jadi kita kira macam apa nama, kita nampak yang Najib ni 40 kes, tapi kes-kes dia tu bilion-bilion. Dan juga kalau untuk Zahid ni 80 kes, dia kes dia ni satu kes dia, kalau macam bahagian duit ringgit ni, kes dia duit sikit-sikit ya. Ratus-ratus ribu, juta-juta. Dia tak macam Najib bilion. Jadi sebab tu depa nak sangat menang 2/3 untuk nak hapuskan kes-kes Najib, kes-kes Zahid, kes-kes kluster mahkamah ni. Apa? Hai, kalau aku pun, kalau macam aku ada kes pun, aku ni level-level, contoh aku level-level Zahid, aku pun nak aku punya kes dihapuskan. Kan? Jadi macam itulah keadaan kluster-kluster mahkamah. Sebab kluster mahkamah ni, mereka pun masih ada lagi pengaruh, tapi tak banyak. Kalau mereka pergi mana-mana pun, kita boleh tengok memang ramai. Ramai tu memang ramai sebab orang-orang mereka saja pun setengah. Faham tak? Rombongan-rombongan mereka tu pun dah sampai 500 orang, 600 orang dah. Lepas tu pula, di mana-mana pun ada bahagian-bahagian UMNO, semua akan turun dah sebab bekas bos dia pun turun. Sebab itulah dia pun nak hapuskan sangat kes-kes Najib ni, sebab dia pun tahu kalau dia pun menang 2/3, dia pun dapat hapuskan semuanya. Mereka dapat hapuskan kes, kluster mahkamah. Lepas tu dasar nak buat apa-apa pun, mereka tak perlu ihsan, mereka tak perlu minta bantuan daripada parti lain. Tapi jangan haraplah, sebab sekarang ni parti terlalu banyak. Masing-masing parti-parti ni, presiden-presiden parti ni masing-masing ada pengaruh. Jadi mustahil lah kalau UMNO nak menang macam tahun 90-an punya. Mustahil lah. Kan kita boleh tengoklah daripada PRU 12, PRU 13, PRU 14, parti pembangkang dan juga parti DAP, parti keadilan ni makin hari makin kerusi berlambak, kerusi banyak. Jadi fikir bagi panjang-panjang. Okey, lepas tu
Luqman, Adam punya fikiran dan orang-orang UMNO punya fikiran. Bila tarik subsidi kepada rakyat, itu adalah bagus supaya rakyat tu boleh sara hidup sendiri dan juga lepas tu. Kalau buat GST lagi bagus. Geng-geng UMNO punya fikiran daripada dulu sampailah sekarang. Tarik subsidi kira hebat. Jadi orang UMNO ni, mereka dah berleluasa dengan duit. Mereka dah hebat. Mereka dah rasa hebat kemewahan. Cuba hampir rumah-rumah ahli, setiap-setiap ahli parlimen. Semua hebat-hebat. Besar-besar. Tak ada rumah ahli parlimen UMNO, bahagian ketua-ketua bahagian UMNO, ketua pemuda UMNO. Semua hebat-hebat. Tak ada yang kocai-kocai duduk flat apa. Tak ada lah. Kan kita boleh tengok hak yang penjilat Najib, zaman-zaman Najib tu tak tahu mana dia punya rumah. Lepas tu bila macam dah buat GST, hampa kena ingat tak bagus untuk kita rakyat ni. Memang tak bagus untuk kita, tapi bagus untuk UMNO, bagus untuk kerajaan. Macam sebelum ni duit depa boleh tabung duit kau-kaunya kan. Jadi macam dalam masa satu tahun, Najib kata 60 bilion kutip GST. Adakah betul 60 bilion? Aku rasa macam impossible. Aku rasa macam mustahil. Aku rasa mustahil lah 60 bilion sahaja. Aku rasa lebih, sebab negara lain, negara yang mata wang dia tinggi pun dalam masa setahun dah 50 bilion. Itu mata wang tinggi. Yang macam Singapura, negara-negara lain kutip kan. Negara Singapura dia punya hasil cukai GST dia pun dah 50-60 bilion. Negara dia kecil. Negara kita besar daripada Singapura kan. Aku sebab apa tak, kita jadi kerajaan, kita boleh handle semua. KDN HEP lah, KDNK, lepas tu lembaga hasil, semua kita boleh handle. Sebab apa, LHDN selepas Najib jatuh barulah LHDN keluarkan pasal Najib cukai-cukai yang Najib tak bayar. Sebab apa, di waktu zaman Najib LHDN tak keluarkan cukai-cukai yang Najib perlu bayar. Jadi kita pun sendiri fikirlah macam mana kita nak bagi rakyat Malaysia berfikir secara luas, secara matang. Dan inilah kita boleh fikirkan setiap-setiap pembongkaran yang dibuat oleh Tan Judin, kita boleh tengok, kita boleh fikir, kita boleh nilai. Dan Luqman Adam ni sebagai penjilat bekas presiden jasa, bekas presiden penjilat Najib, penjilat kerajaan, dia mengeluarkan pelbagai helah segala jenis helah untuk menampak UMNO ni baik. Rupanya kita sebagai rakyat yang boleh berfikir, kita pun reti berfikir dan kita nilai dan kita tolak UMNO selamanya. Sebab UMNO dah tak perlu dalam Malaysia. Pada pendapat aku, kita perlu tolak UMNO selama-lamanya. Dan kita kena ingat, kalau UMNO jadi kerajaan, UMNO lah kaya raya. UMNO dan puak-puak ketua bahagian, ketua pemuda, menteri-menteri daripada UMNO, mereka sajalah yang kaya raya, senang lenang. Tak percaya tengoklah. Dan sekarang ni sebelum PRU15 ni pun, hampa tolong pinilai, tolong pisiasat, siapakah ahli parlimen UMNO, siapakah ketua bahagian UMNO, siapakah ketua pemuda UMNO, siapakah yang duk dapat projek-projek gila-gila ya? Projek tak pernah putih. Orang biasa yang tak libatkan dengan politik, sat projek putus, sat ada, sat ya, apa sat apa nama tak ada. Tapi orang yang duduk dengan UMNO, yang duduk di dalam UMNO tak berhenti job dah putus. Orang yang duduk di dalam UMNO, yang sentiasa duduk ada dalam UMNO, yang sentiasa
kononnya memperjuangkan UMNO untuk menipu helah kepada rakyat. Depa tu tak pernah miskin, depa tak pernah susah, dan boleh tengok rumah-rumah depa, boleh tengok kereta-kereta depa betapa hebatnya depa. Sebab apa? Bila depa duduk dengan kerajaan, depa jilat kerajaan lebih, kerajaan bagi projek. Faham tak? Jadi sebab tu kalau projek-projek apa, jangan buat direct nego. Bagilah ikut law, ikut tender. Dan JKR jangan jadi puaka, jangan duk minta rasuah. Sebab aku duk dengar pasal JKR ni terlalu banyak. So Malaysia tak akan maju, tak akan membangun selagi ada rasuah. Kena ingat. Dan orang-orang yang jadi kluster mahkamah, orang-orang yang ada di dalam UMNO, sejarah mereka sejarah rasuah. Punca mereka lah Najib dan puncak UMNO lah yang membuat hutang negara yang terlalu besar ni hingga rosakkan negara. Dan sekarang rakyat kena tanggung sebab daripada hutang-hutang yang UMNO buat. Kena ingat, hutang-hutang yang UMNO buat, hutang-hutang yang UMNO buat, rakyat kena tanggung. Assalamualaikum.